Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nur al-mudhibi lin-nisyani bi nurihi wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin ala ma wasi'ahu 'ilmullah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hatha 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dallata 'ala al-khair wa ibtigha' wajhillah wa mardati wa qurbih subhanahu wa ta'ala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan nikmat sekali lagi dalam menuntut ilmu, mengikuti kepada pengajian kitab Ar-Risalah Al-Jami'ah wa Tazkiyatun Nafi'ah. Jadi kita akan cuba masuk terus kepada topik perbahasan kita yang terhenti pada minggu lalu, iaitu bab syurutus solah ataupun syarat-syarat solat pada muka surat 11. Jadi kita akan mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yushtaratu lis sihhati sholati ma'rifatu ad-dukhul al-waqti bi yaqinin aw ijtihadin aw ghalabati dhannin fa in shalla ma'a syakki lam tasihha sholatuhu. Jadi daripada syarat-syarat sahnya solat, yang pertamanya adalah mengetahui setelah masuknya waktu dengan yakin. Jadi masuk waktu dengan yakin, kita bahaskan dengan lebih tafsil. Masuk waktu dengan yakin, adakah dengan azan, adakah dengan jam, dengan yang lain. Jadi disebutkan oleh para ulama, mengetahui waktu dengan yakin adalah melalui matahari. Sebenarnya melalui matahari. Oleh kerana kita tahu tangga matahari, maka kita nangga jam lah. Kita nangga tahu nangga jam, kita dengar orang muazzin. Tapi kadang-kala muazzin pun azan agak terlewat sedikit. Andai kata muazzin tengah bang tiba-tiba sikit perut, pergi jamban dulu, hold azan. Padahal masa waktu dah. Tapi ya makna tadi azan tu semestinya tepat masuk waktu. Jadi masuk waktu yang paling tepat kata ulama adalah matahari. Matahari si pernah berbulan. Matahari si akan berlakunya lambat ke cepat sebenarnya adalah bawah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama mengajarkan cara kita mengetahui waktu solat tu melalui matahari. Ya adalah waktu yang paling yakinlah. Jadi masuknya waktu tu yang pertamanya dengan caranya adalah dengan musyahadah. Musyahadah tu kita pun nanggalah keadaan matahari berbahan yang macam ni dan sebagainya. Yang keduanya adalah bi ikhbari thiqah an muayanah. Yang keduanya adalah daripada pemberitahuan daripada orang yang thiqah. Orang thiqah itu adalah orang yang dipercayai, orang yang sibuk pula lah. Contohnya orang-orang ahli falak ataupun orang-orang yang mahir dalam mengira takwim solat. Maksudnya memeriksa jam masuk waktu macam tu, contoh takwim lah. Takwimnya adalah daripada ikhbar thiqah lah. Dan yang ketiganya adalah bisima'il muazzin, dengan mendengar daripada muazzin lah. Tapi yang pertama sekali perlu kepada syahadah. Maksudnya yakin di situ. Bila kita dengar masuk waktu dengan yakin, kita sedar ragu-ragu dah. Dah masuk waktu dah masuk waktu Jadi kita menggunakan kaedah musyahadah, cara kita mengenal waktu. Dan guru-guru kami mengajarkan cara-cara mengenal waktu melalui matahari. Yang pertamanya kita akan dengar waktu solat ada 5 lah. Semua tahu nak, Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak dengan Subuh. Jadi ulama mengajarkan macam ni cara kita untuk mengenalkan waktu-waktu tu, melalui tanpa jam ataupun tanpa muazzin. Jadi yang pertamanya bila kita mau tahu tentang waktu Zuhur tu kita akan dengar matahari tu akan jadi tegak atas kepala kita. Dia akan tegak. Jadi yang maksudnya silama lagi masuk waktu Zuhur. Jadi ulama mengajarkan untuk kita tahu masuk waktu Zuhur tanpa ada jam, kita pacakkan satu kayu lah, kita tak kayu tu masalah kayu lah, tak satu kayu. Andai kata matahari ia tergelincir sedikit ke barat, tumilu ilal ghurub, orang Arab condong ke barat sikit, maka nampak bayang sedikit daripada kayu ya, maka ia menandakan waktu Zuhur dah masuk. Menggunakan kayu. Dan kita di hutan lah. Mana kita ada jam contohnya, ya survival lah.
Menangganya pun bayang terkeluar sikit yang maknanya waktu zuhur dah masuk. Waktu tegak ya adalah waktu haram solat, masih waktu yang diharamkan solat. Jadi kita akan bahaslah waktu yang diharamkan solat. Jadi waktu terkeluarnya sedikit tadi bayang yang menandakan masuk waktu zuhur. Ya waktu yang paling tepat lah. Ya adalah untuk waktu zuhur. Manakala untuk mengetahui waktu asar, sama aja kaedahnya. Nangga bayang. Tapi bayangnya kelaknya akan jadi double. Nya akan jadi double. Nya melebihi daripada bayang yang asal. Itu bayang sampai situ lah. Nya lebih. Bila nya dalam keadaan lebih, 2 kali ganda tadi daripada bayang benda tu, dia seminnya masuk waktu asar. Yang maksudnya pada hari dah condong betul-betul lah. Yang maksudnya masuk waktu asar. Jadi macam ni kita mau tahu waktu maghrib paling senang lah. Waktu maghrib, masuknya waktu maghrib terpancarnya mega merah. Terpancarnya mega merah yang maksudnya masuk waktu dah lah. Bila kita pergi pantai, contoh kita pergi Tanjung Batu lah, kita akan nampak macam ni, matahari mau terbenam, dia akan keluarkan mega merah. Ya, disebutkan oleh ulama mega merah yang menandakan waktu maghrib dah masuk. Mega merah, ada mega merah di pantai, di tempat terbenam matahari, maka yang menunjukkan masuk waktu maghrib. Bila habis waktu maghrib, maksudnya masuk waktu isyak lah. Bila masuk waktu isyak, mega merah tadi ia hilang, yang akan jadi sauda, jadi hitam, gelap. Jadi yang menandakan waktu isyak dah masuk. Ya, daripada melalui matahari lah cara kita tahu. Mungkin kita si pandai guna matahari, maka kita pakai jam. Kadang-kadang jam tu pun salah juga. Ya, problem kan. Kadang jam tu si berapa betul juga. Jadi kadang bila kita ada ilmu tentang melihat guna matahari tu, kita dengar matahari. Contoh kita ada jam masalahnya lah. Tiba-tiba di hutan saya ada jam, kita dengar matahari lah. Tapi problemnya sikit-sikit bila kita dengar matahari, bila hari mendung, saya ada matahari. Jadi masa tu. Bila hari mendung, maka ulama mengatakan cukup sekadar ijtihad. Ya, maksudnya yang tu tadi kita dengar ma'rifatud dukhulil waqti biyaqinin au ijtihadin, ataupun ijtihad. Ijtihad tu bazlu li husulil maqsud. Maksudnya dia berusaha untuk mendapatkan tujuannya. Ini ijtihad. Contoh macam orang di penjara lah. Di penjara taknya masuk ke sikit sel yang saya dah nampak matahari semua, makanya boleh berijtihad. Okey, masuk waktu zuhur tu, masuk waktu asar tu, nya berijtihad saja. Berdasarkan keyakinan ijtihadnya lah. Jadi sah solatnya. Sah solatnya. Aw ghalabatiz zon, ataupun dengan kekuatnya zonnya. Zon jadi yang rasa tadi dah masuk waktu tu, tapi zonnya kuat, dia rasa macam dah masuk waktu tu, dia pun solat. Jadi zon tu maksudnya adalah nya taklid kepada orang mujtahid. Contohnya tadi nya nangga seorang tu solat asar, dia ada masuk waktu, nya ikut orang ya, kira zon nya sangka-sangka, nya si tahu pun, nya walaupun nya si yakin pun, tapi nya zon aja. Dan dalam hukum fiqh, perkara zon tu diterima. Zon tu maksudnya masih dalam sangkaan lah. Zon, husnuzon, suuzon. Zon tu lah maksud dalam sangkaan. Dalam sudut hukum fiqh, zon tu diterima. Akan tetapi dalam bab akidah, zon tidak diterima. Perkara zon tu akan menimbulkan taraddud, ragu-ragu dalam hatinya, dalam iman. Alhamdulillah. Jadi fa in shalla ma'a syak, maka jikalau solat dalam keadaannya syak, dalamnya ragu-ragu, dah masuk waktu situ, tak solat dah, sisa semayangnya, nang sisa. Jadi syak tu nya ada taraddud di antara dua perkara, sahkah sisa? Dua perkara yang main dalam palaknya, sahkah sisa? Jadi bila dia fikir macamnya, terus sisa solatnya. Mun zon tu nyakit kat orang tadi, jadi sah solatnya. Tapi mun orang dah syak tu, nya dah ragu-ragu, dah masuk waktu situ, nya saya dah rasa keyakinan dalam dirinya. Jadi nya perlu belajar untuk mengenal cara tadi lah, dengan musyahadah tadi, dengan matahari tadi. Supaya apa? Supaya nya dapat keyakinan. Mun dapat keyakinan pun dia tahu zon yang pentingnya. Ada zon, mun ada zon pun cukup. Maka yang keduanya adalah wistaratu ma'rifatul qiblah. Dan disyaratkan juga mengetahui kiblat, menghadap kiblat. Jadi menghadap kiblat tu ada yakin, ada yang zon, ada yang zon. Contohnya yang yakin tu orang yang menghadap kiblat di Masjidil Haram. Contoh di Masjidil Haram tu, kita nangga di Masjidil Haram lah. Mun Masjidil Haram tu nya pun kiblat sedang depan mata, dan yang musyahadah terus depan matanya. Jadi mun dia ingat sikit ke sudut dek nang batal terus solatnya. Nang terus batal. Jadi untuk macam kita tu si berhadapan dengan kiblat terus. Akan tetapi
kita tu menghadap ke arah kiblat. Walaupun kita condong sedikit pun tidak masalah. Sebab ia adalah atas keyakinan kita dan atas ikhbar orang yang siqah. Walaupun kita guna kompas ke, guna apa-apa aplikasi ke, nak dapat menentukan kita pun kiblat tadi, dia pun masih di taraf zon. Sebab jaraknya terlalu jauh. Jaraknya terlalu jauh. Jadi pernah dah berlaku macam ada di rumah kami lah. Ada seorang tu yang solat salah kiblat. Orang kiblat situ, yang solat sinut. Dah kami negornya, salah kiblat dah kata. Khusyuk, simak batal solat. Orang nak pergi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena solat balik tak? Sibuk, kami si tahu katanya. Kami si tahu tak. Jadi dah solat tak salah dah. Wah, lucunya terus. Jadi apabila solat daripada pertama kali dah salah, orang tegur. Contoh kita pergi rumah orang. Kita pergi rumah orang, kita kiblat, kita solat sebarang aja, sitok kali. Saya solat tak, tiba-tiba ada orang yang lebih arif tempat dia tahu kiblat sini. Yang negur, wajib kita berhenti solat. Berhenti terus solat. Oh, alah. Solat baru kita takbir baru. Dan kita tengok, jangan dialih badannya, alih badan dok. Alih siap. Dialih badan tu. Dah siap badan tu dialih. Ya si boleh juga, si sah juga. Sebab daripada awal dah syarat tadi tahu arah kiblat. Mun si tahu punya ijtihad tadi, mun ijtihad saya dah orang negur, saya dah ikhbaru thiqah tadi. Nya tetap sah. Tapi oleh kerananya diberitahu oleh orang yang tahu dia, orang yang lebih arif tentang kiblat di tempat dia, makanya dia tegur. Kiblat tu salah, situ kiblat. Kita wajib berhenti. Jangan kita sambung bila kita tengah sembahyang tiba pusing badan. Tok kiblat. Jadi dia sah dah. Terus berhentikan solat. Sebab apa? Sebab kiblat tu adalah tempat kita semua menujulah, kita pun menghadap wajah kita, kita mewajahkan tempat kiblat tu. Jadi seperti mana yang disebut tadi, kita wajib menghadap kepada kiblat. Contohnya macam kami orang diajar, macam ni mau tahu kiblat tu bila kita berada di tempat yang kita si tahu kiblat. Maka diajarkan tadi oleh guru kami lah yang ajar. Yang pertama saya guna bintang. Yang mana guna bintang, tangga di langit ada 3 gig bintang yang lurus, lurus lah, macam cemiakah, centokkah adanya yang lurus. Jadikan bintang kedudukannya di sebelah anak mata kita. Benar-benar sebelah anak mata kita, maka ialah kiblat katanya. Ia adalah ajaran dari guru kami lah. Mun matahari pun lebih kurang je. Mun kita pergi ke tepi pantai, kita akan danggalah matahari sia, maka kita akan letakkan kedudukan matahari di anak mata kita padahnya. Maka ialah kedudukan kiblat padahnya. Ya ijtihadlah, kiranya ijtihad pun kita si tahu macam nak nanggal kiblat. Nanggal kiblat tak jauh sinun. Tapi kita makruflah. Kita tahu tadi yang arah kiblat tu di sebelah matahari terbenam. Yang kita makruf semua tahulah, yang kita tahu tadi sebelah matahari terbenam arah kiblat tu. Tapi ada condong sedikitlah, yang berhanun sikit. Tetapi perlu kita tahu tadi cara kita nak nanggal tadi. Guru yang ajar, engkahkan matahari tadi di sebelah anak mata kita. Kita nanggal matahari nak kita pusing macam kiblat arah tu lah. Yang ada condong sedikit. Cara kita nak kenal kiblat dalam keadaan kita ada kompas. Contoh kita ada kompas lah. Kita ambil lah matahari situ lah. Jadi kita jadikan matahari, mesti kita balat kita. Okey, matahari itu betul di anak mata kita. Anak mata. Cara nak tahunya. Ajaran guru kami lah. Waktu kami orang pergi ke sikit pantai di Yaman tu, ada sikit pantai nama Syurma. Jadi pantai tu memang saya dah sediakan kemudahan. Saya dah apa-apa suruh pun, saya dah nang solat atas pasir lah. Jadi kami orang tu lah orang belajar mengaplikasikan apa yang kami orang ajar, belajar. Jadi kami orang gunalah kaedah tadi, arah kiblat tadi, macam ni mau tahu arah apa masuk waktu bila. Tapi orang pakai ada jam lah teman. Jadi saya ada masalah tanggal jam je. Jam tu lebih meyakinkan lah teman itu. Jadi seterusnya, wajibu satrul aurah, dan wajib baginya tutup aurat. Tutup aurat. Jadi apakah maksud aurat tu? Aurat tu adalah maksudnya naqsu. Naqsu tu maksudnya kekurangan aurat. Maksudnya kita kurang baju, aurat lah. Baju-baju singkat semua aurat. Wa syar'an, daripada syara ma yajibu satruhu wa yahrumu nadhruhu. Dan secara syaraknya aurat tu maksudnya apa? Adalah anggota yang wajib kita tutup dan haram bagi kita nanggal. Mungkin kita nanggal aurat orang dengan sengaja, haram hukumnya. Contoh laki, dia perempuan lah, laki mau nanggal paha kalau enggak macam ni. Pun dah haram dah. Mau nanggal paha aja pun dah haram. Sebab paha laki nak, aurat laki nak daripada pusat hingga lutut. Kita mau nanggal belah pahanya, mau paksa nanggal menjal, kita mau sengaja mau nanggal. Akan tetapi mun ternanggal, ya si haram, ternanggal.
Tenaga sekali ya kira dimaafkan lah, tapi punya 2-3 kali dah si dimaafkan lah. Jadi agak berhati-hati. Sebab aurat tu adalah benda yang kita perlu tutupi ketika solat. Selalu tak berlaku tuan-tuan di masjid-masjid lah. Orang solat gunakan pakaian yang singkat. Bila kami solat di depan tadi, tengah sujud tu, mau kata Allah, nampak lurah. Nampak itu hitam saya. Aduh, dah. Si khusyuk dah. Ditegur tadinya macam Jangan kami tu orang biasa. Jadi macam siapa tok tegur-tegur orang tu. Seperti mandinya madah batal solat. Jadi nyasi dulilah. Tapi mun orang tua tegur mungkin dia lebih terima. Mungkin lebih terima bila orang tua tegur. Macam orang muda-muda tegur saya akan macam mesti terima. Suka pakai baju fit-fit. Kata bila rukuk aja dah terselak. Apatah lagi sujud terselak dia sampai ke debah. Nampaknya pun sepinda. Nampak lurahnya. Nampaknya pun gua. Jadi problem lah. Jadi perlu kita tutup aurat. Jadi disunahkan tadi dalam dalam solat untuk menggunakan pakaian yang labuh, yang tebal-tebal, yang panjang-panjang sedikit. Bolehlah panjang gila, yang panjang-panjangnya ala kadar lah. Cukup untuk kita menutup aurat. Jangan kita pakai pakaian yang singkat-singkat fit-fit. Sekali rukuk nampak aurat kita. Nak kasih rugi solat kita sah. Sah solat kita rugi. Rugi je adalah tunggu solat tu kan sah solat. Sebab apa? Sebab si tutup aurat. Mun ada alasan kena entok nak alasan yang bedah, alasan mau ta'adzur, alasan apa? Saya ada ilmu, saya tahu. Saya ada ilmu dan saya tahu tak disebutkan oleh para ulama si dikira dah zaman tu. Zaman kita kena entok dah si dikira oleh kerana apa? Ilmu boleh didapat dengan jari je. Dengan kita search Google je. Mun yang betul ke si perlu rujuk dengan ustaz lah. Cuma kita tak dapat tengok YouTube tu. Syarat wajib solat. Dah keluar Ustaz Azhar Idrus, Ustaz Abdul Somad, keluar Ustaz Kazim Ilyas ke siapa. Keluar ada ustaz-ustaz semua dah jelaskan tentang syarat-syarat solat. Wajib tutup aurat dan sebagainya. Tapi kita si tutup aurat. Kita si tutup aurat kita. Jadi solat kita tak sia-sia, rugi. Dia adalah perkara wajib tutup aurat. Ni ada satu permasalahan lah macam bila seorang lelaki yang solat di tingkat atas contohnya. Contoh masjid di tingkat atas lah. Tak just masalah yang diandaikan. Walaupun yang jadi. Yang solat di atas tingkat 1. Tingkat 1 tadi. Dan nya pakai jubah. Si berspender. Jaga jubah si berspender. Wallahualam lah kena macam ni. Dia pakai jubah si berspender. Jadi lalu seorang lelaki di batiknya tiba-tiba terdongak. Allah. Lain yang nampak. Jadi saya tadi dia bukan solatnya si batal. Sebab dia bukan yang pun hak menutup lah. Sebab yang ni pun yang tenaga Allah adanya. Lain agak ketik dia. Ada bola atas ya. Ada bola adanya. Jadi bila masalah macamnya tadi nya adalah bekasnya pun lantai tak kaca. Dia dapat tangga atas tadi ada nampak aurat tadi. Jadi solat yang orang yang nampak tadi si batal. Kecuali tadi punya inkisyaful aurah tadi. Inkisyaful aurah tu tersingkapnya aurat tadi oleh kerana pakaiannya sempit dan sebagainya, ataupun angin kah yang tiba-tiba pakai kain pelikat angin wuf naik nampak burungnya. Jadi batal. Punya in lam tastur halal, punya si tutup dengan cepat. Jadi contohnya bila pakai kain pelikat tersingkap apa semua, terus tutup dengan cepat-cepat. Supaya apa? Supaya si batal solat. Tapi kita ni tu jaranglah angin kuat tu. Dalam masjid pun pakai aircon, saya lagi dah kipas apa semua. Jadi saya ada masalah. Dan aurat untuk lelaki, terbahas tentang aurat lah. Jadi aurat untuk lelaki mutlaqan secara mutlak aurat lelaki itu adalah daripada pusat hingga ke lutut. Dia mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i memang makruf daripada pusat hingga ke lutut. Manakala aurat untuk orang perempuan yang merdeka. Orang yang merdeka adalah fi salat jami'ul badaniha, dan pada solatnya seluruh badannya kecuali tapak muka dengan tangan. Ya adalah aurat untuk perempuan. Ini sama kena solatlah di seluruh tubuh badannya kecuali tapak tangan dengan muka. Jadi contoh kita bahaskan tentang isu niqab. Apakah hukum pakai niqab? Jadi di setengah ulama mengatakan menggunakan niqab adalah sunnah, bukan wajib. Tapi ada satu keadaan wajib perempuan memakai purdah apabila apa? Apabila seorang perempuan yang pun kecantikan boleh menimbulkan fitnah.
Bila nak limpas saja tayap nang leleh leo. Apa leleh leo. Jadi ya nang kata kacak gila lah. Malah bukan perempuan saja tuan-tuan. Lelaki yang jambu. Istilah itu jambu lah, tapi dalam bahasa Arabnya amrat. Amrat tu adalah lelaki jambu yang saya ada bulu, muka kacak ke perempuan. Malah ia pun sampai dihukum ke ulama tadi adalah wajib pakai purdah. Sebab boleh menimbulkan fitnah dan menjadikan orang bersyahwat. Kan mukanya iras-iras perempuan. Apatah lagi perempuan yang kacak. Jadinya diwajibkan pakai purdah. Tapi hukum asalnya sunnah lah, sebabnya adalah perbuatan daripada isteri-isteri Nabi lah dan para sahabiah. Jadi hukum pakai niqab untuk mundi setengah tempat, contohnya di Hadramaut wajib saja pakai purdah. Sebabnya dah dijadikan oleh adat sendiri, hukumnya wajib. Di tempat kita tak terpulang lah, siapa nak maki-maki, siapa si mau maki, si mau pakai. Jadinya tak terpulang dengan masing-masing nak maki. Tapi mau pakai pun yang penting jaga akhlaknya jaga, dan jangan mencemarkan nama-nama perempuan yang berniqab. Kerana berniqab tu adalah satu perbuatan sunnah yang baiklah, yang memelihara wajahnya daripada orang lain. Tapi punya buka muka pun ada masalah. Jadi aurat untuk perempuan di sisi jahaan ajanib jami'il badan fa yashmalu wajhi kafan wal mutamad. Okey, macam aurat perempuan di sisi keluarganya atau mahramnya, sama ada lelaki bahagian daripada pusat hingga ke lutut juga. Perempuan di sebelah mahramnya lah. Tapi bila di sebelah yang orang ajnabi, orang asing, makanya tadi tidak pun aurat seluruh badan juga, sama kata tadi, seluruh badan dan kecuali muka dan tapak tangan. Ya adalah yang dibahaskan di situ. Wajibu satrul aurah bisairin tahirin. Jadi syarat tutup aurat nya mesti menggunakan pakaian yang dapat menutupkan warna kulitnya. Menutupkan warna kulit. Sampai si dapat beza ada orang tu yang pakai baju tadi seluar sama color dengan kulit. Tapi orang kata telanjang ni solat kah? Tapi orang nang adalah kadang orang telanjang ni solat kah? Orang agak sebab pakaian yang sama dengan kulitnya. Jadi ialah kita perlu menggunakan pakaian yang boleh menampakkan sifat kulit kita, atau sifat kulit kita lah, sifat aurat kita terutamanya. Jadi syurutus satir tahirin, dan tahirin mubah wajib raf'un najasah. Bisa tahirin tahirin. Jadi nutup dengan pakaian yang suci. Jadi pakaian yang ada terkena najis semua siksa untuk solat. Siksa. Jadi kita perlu jaga. Contohnya kita macam pergi ke tandas apa semua. Jadi bila ke tandas tu terpeciknya apa-apa air kemih ke apakah yang daripada air jambannya. Jadi ialah kita perlu bersih dulu. Takut bercampur dengan air kemih maka terkena kat seluar kita, maka boleh jadi siksa sembahyang kita. Kerana apa? Kita pun pakaian jadi si tahir, si suci. Jadi bila si suci tak siksa sembahyang. Tapi ada orang kerja Petronas tanya kami tentang pakaian coverall. Contohnya hukum pakai pakaian coverall. Tapi saya terbayang pakaian coverall setidaknya tadi ada kadang-kadang tidak kena peluh, kena air di jamban semua. Jadi tidak rasa ragu-ragu nak sembahyang, bersih. Jadi yang pun solutionnya adalah kita menyediakan kain lebih ataupun baju lebih untuk solat. Kita sediakan satu pakaian khas untuk solat saja. Sebab kalau kadang-kadang bila kita ambil endah tentang bersuci tu, solat kita gelap boleh jadi siksa. Oleh kerana kita menjaga pakaian kita dengan pakaian yang suci. Kerana syarat dalam solat yang mesti gunakan pakaian yang suci. Bukan hanya nyampun tempat suci, malah badannya suci juga. Badan dan pakaiannya, tempatnya solat pun suci. Boleh ada najis. Dan mubah, menggunakan pakaian yang mubah lah. Bisa jadi tahirin mubahin. Mubahin tu maksudnya pakaian yang bukan maghsub. Maghsub tu maksudnya tak selalu terjadi tak sebenarnya di kalangan kita. Nanti kita maki selipar orang tanpa izin. Yang namanya ghasab dalam bahasa Arab. Maki barang orang tanpa izin. Kita pergi luar ambil selipar orang, jalan. Ya hukumnya pun termasuk hukum yang haram juga lah. Mun si redha daripada pemiliknya. Contoh dalam peti ais lah kita anggap ada Pepsi minum aja. Walaupun bukan hak kita ya, tapi adalah hak orang lain, dia pun dikira maghsub juga, kiranya dikira haram. Akan tetapi ulama andai kata ahli keluarga dalam rumah yang redha lah,
Mestikanlah hang adik ni pun kira anak. Oi, kau minum air aku haram. Haram terus. Tapi saya dah lah untuk orang luar, terutamanya untuk orang luar. Tapi untuk ihtiyat, kita Islam mengajarkan kita untuk minta izin. Minta izinlah untuk boleh minum ke? Minumlah, minum. Ya, adab Islam. Jadi Islam tu nasi mengajar kita untuk maksud. Kita ambil pakaian orang, pakai tanpa izin. Nya adalah menjadikan perbuatan nanti pakaian yang hukumnya maksud, maka pakaian adalah haram. Haramlah. Tapi munnya anda katanya pakai pakaian yang maksud, dia pakai pakaian yang tak pakai tanpa izin lah, solatnya sah tapi perbuatannya berdosa. Jadi dia dapat pahala sembahyang tapi pada masa sama dapat dosa. Dua-dua package yang dapat. Ini adalah pakai baju yang suci dan mubah lah, yang bukan maksud. Wa yajibu raf'un najasah. Dan disyaratkan juga wajib baginya untuk mengangkat najis min thawbi wal badani wal makani. Dan wajib baginya mengangkat najasah. Najasah tu apa tu? Najasah adalah najis lah, apa-apa najis daripada haiwan ke, daripada derimpun ke. Jadi tadi bila najis wajib baginya raf'u tu, maksudnya membersihkan daripada najis di bahagian bajunya, badannya ataupun tempatnya. Bersihkan dulu tempat, baju pun tangga juga. Macam bulu-bulu pusat pun kita perlu ambil perhatian. Bulu-bulu pusat tu mun sedikit dimaafkan oleh ulama. Akan tetapi munnya bulu yang bertumpuk besar, tu pun besar itu. Contohlah pusat yang ada masalah keguguran bulu dia, bertumpuk besar, jadi sisah sembahyang. Sebab bulu yang terkeluar daripada binatang yang bukan makul tu binatang yang asyik dimakan, contohnya kucing. Bulunya yang tercabut daripada badannya dikira najis. Dikira najis. Jadi bila yang makan sikit, maafkanlah si nampak. Tapi munnya tu banyak, betul-betul tumpuk je. Yang nang teruk elak tidur dengan pusat. Jadi sisah solat. Apabila perlu bersihkan, sucikan pakaian, tukar pakaian baru. Wal badan kita bersihkan kita pun badan daripada najis. Daripada najis tadi kita pun hidung, daripada kita pun mata, daripada kita pun seluruh badan lah, daripada najis melekat ke, tiba-tiba berak tak si cun dek, tiba-tiba kena kaki ke, tiba si cun dek, tiba tak si cun kena kaki tadi. Jadi wajib bersihkan. Cuba jemaah masuk solat dengan tai-tai. Dan wal makan tu adalah tempat sujud kita perlu dibersihkan lelokkan. Mun ada najis tak pindah tempat lain. Jadi jangan solat di atas tempat yang bernajis. Bernajis. Wa yajibu 'alal qadiri an yusalliya fardha qa'iman. Tu paling penting tu, dan wajib ke atas seseorang yang ingin solat tu, yang mampu solat dalam keadaan berdiri ketika solat fardu. Tapi pernah nangga ada orang solat solat fardu lah. Nyatik duduk Allahu akbar, fikir berjalan keluar. Jadi tadi situ perlu ditekankanlah. Maaf cakaplah mungkin ada yang terasa, tapi tentang wajibu 'alal qadiri, apabila kita mampu untuk berdiri dalam jalan, wajib solat dalam keadaan diri. Wajib solat dalam keadaan diri. Ada yang kata memang dah si mampulah. Contoh minyak lutut dia dah saya dagi. Jadi boleh solat dalam keadaan duduk, tapi takbir dengan berdiri. Mungkin mampu berdiri, takbir dalam keadaan diri. Contohlah, contoh tadi kita beri takbir tadi Allahu akbar, kita duduk. Solat mana yang mampulah duduk. Jangan kita belum pergi apa dah duduk dah. Allahu akbar. Ya sisah solat dah. Sebab dalam solat fardu ditekankan wajib baginya berdiri. Kerana daripada rukun-rukun solat adalah qiyamun ala qadrin lah, berdiri bagi orang yang mampu. Selagi yang mampu tadi, nyagi mampu berjalan, pergi ke pasar dapat, pergi shopping dapat, solat dok. Tapi mun solat sunat tak ada masalah tuan-tuan. Mun solat sunat kita nak baring boleh, tak ada masalah. Tapi tadi mun solat wajib tu wajib baginya berdiri. Si bolehnya duduk. Melainkan nang benar-benar ada si mampu, hanya perlu ada sikit kaedah yang menyebut tadi ad-darurah tuqaddiru ala qadrihi. Maksudnya apa tadi? Setiap yang kesulitan dalam dirinya tu, nya perlu dikira-kira dengannya pun kemampuan lah. Contoh tadi doktor madah kita tu si dapat sujud tu, mun sujud siapa bangun lagi kita kelak. Contohlah. Jadinya pun
tahu dah dia ada doktor macamnya, ada ikhbar yang siqah daripada doktor, makanya pun solat dalam keadaan berdiri. Pertama Fatihah berdiri, surah berdiri, rukuk pun steady gigi, ila i'tidal, mau sujud duduk. Sujudlah duduk. Duduk aja. Dalam sujud dalam keadaan duduk, sah solatnya, tidak ada masalah. Yang nangga kita pun kemampuan di sini. Kemampuan kita di sini mampu. Mudah sampai mun nak berjalan pun si boleh juga. Pergi sujud juga dia dah si mampu tu. Kereh nolak orang sebelah. Keangkat. Nolak orang sebelah. Yang boleh jadi haram lah hukumnya bila mengganggu orang solat. Habis tolak tepi. Tolak orang tepi je. Jadi ya perlu dijaga. Jadi untuk yang mampu, orang yang mampu tak perlunya berdiri. Wajib baginya berdiri. Bukan perlu, wajib. Wajib baginya berdiri untuk angkat takbir. Kami pernah dengar seorang orang tua di Yaman, umurnya dekat 80, misalnya 81 kan. Memang kakinya dah gegar-gegar dah. Orang pula tergegar, mun di step guguk terus lah. Mun di step, tapi dengannya pun himmah, nya sanggup pergi ke masjid hari-hari, 5 waktu ke masjid. So masjid subuh, Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak, nang mukanya ajak dah. Nya mun tempat duduk dia memang mesti ingat, tempat duduk dia mesti di tiang. Ada kursi lah di tiang. Jadi nya akan solat nya akan berdiri je. Nya pun pandai jelah nya solat berdiri. Nya diri sampai nya mampu, tapi rasa kakinya gegar dah. Lah vibrate kakinya, awaknya duduk. Jadi nya solat dalam keadaannya mampu, sampai sini nya mampu nya berdiri. Jangan tadi belum apa-apa Allahu akbar, duduk terus. Pilih kalau. Jadi sampai tahapnya nya mampulah. Beda kaki tak dah tahan ke, duduklah. Duduk. Dan ada juga kami nangga orang meletakkan tadi tempat sujud tadi di depan tu. Macamnya tempat sujud. Dia adalah si bapa disetujui oleh para ulama, jadi si diharuskan nikah bila ya saja mengganggu sebenarnya, mengganggu. Jadi cukup kalau kita tak guna isyarat, kita guna isyarat sujud taratok, dibezakan di antara kedudukan sujud dengan keadaan rukuk. Rukuk tinggi tu, sujud lebih dibahagi supaya membezakan di antaranya pun fi'ilnya pun perbuatan. Supaya si terkeliruklah. Jadi dia adalah untuk orang yang mampu. Mungkin kita solat sunat mau duduk terpulanglah duduk, tapi sayanglah mun orang nak mampu solat duduk. Solat duduk dikira 50% je pahalanya. Mun orang solat baring macam ni dikira 50, dikira 20% je. Sayang pahala. Dah mampu berdiri, diberi oleh Allah kudrat untuk berdiri, solatlah dengan keadaan diri. Jadi cukup sia-sia ngam-ngam kita habis di syurut solat tu. Insya-Allah minggu depan akan masuk kepada furudus solah. Jadi insya-Allah ampun dan maaf kalau salah silap isyarat. Yang baik datang daripada Allah dan yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afu minkum.